Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow. Alright guys, welcome back to Bebel with Tabs and Jen. So hari ni kita just nak buat santai-santai punya session dengan our former college mate from TELUS. So Jen masih sibuk add or hantar link kepada yang lain. So yeah, so basically kita punya hari ni santai je lah. Okay, tu je lah aku intro kan. Okay, so we just proceed to the session. Apa yang korang buat selama ni kan, during pandemic apa semua, it's not affected you guys punya daily life ke? For me example, I stuck in Sarawak almost for, I think hari tu dekat almost like 2 years kot. Then I balik Pilah, I dapat I lepas balik Pilah, and then balik sini balik, and stuck in Sarawak balik. So I still tak boleh nak balik Pilah balik. Hey, what are you doing in Sarawak ke? Yep, I di SRK kot, in a very small town. Oh, yang they only have KFC if you want to eat outside. Kalau you nak makan kat luar, it's either you choose KFC, Mary Brown or Sugar Bun. Other than that, sorry. Ada seorang ke, Tabby? Hmm, seorang. Seorang? Ayolah, seorang. Kan kalau aku buat perempuan kan kena tangkap pula kan. But one thing aku suka kat Sarawak dia ke, vaksin dia, you can walk in, and then swasta pun buat vaksin juga. I can say that 60 to 70% fully vaksin dah in Sarawak. Send some bantu. Anak Syasha. Yeah. So yeah, so to become politician ni kena banyak sabar lah. Sabar makian. So, everybody will hate you. Okay, thank you Tori for sharing. Ya, yeah, kenapa? Sekarang buat apa? Seriously, nothing much, nothing special here in Tanakan. Just like very small, peace, quiet town. Yeah. Dia kan nak toke balak. Wow. Mana ada balak. Basically, doing like some sort of like family business, some agriculture thing. Like supply racun, paja, something like that. That's why plantations, estate, everything. For now, Malaysia oil farm price is like getting good, so good. Oh, yalah. So dekat Sandakan banyak case tak? Banyak case COVID. Yeah. I think Sandakan is still okay. The worst side is in KK. Government, they announce their own SOP. And then another way, like Sabah, we announce our own SOP. Yeah, whatever Semenanjung announced a little while, and then our CM, you come out and announce another thing again. No, we don't follow the Semenanjung. We got our own distance lah. So that means you guys still can open everything lah. Tak adalah macam kat sini. Yeah. Basically, yeah. Kalau korang datang sikit, orang dah macam tak ada penyakit dah jalan dekat bawah tu. Zana. Dia buat ubat. Kita tahu. Sana. Actually, during this pandemic, so far alhamdulillah I still kerja dekat company yang sama. So dah sangat lah rumah ni, tak nak keluar, tak nak apa, bosan gila. Management side, yes, terang dekat rumah, tapi yang dos dekat warehouse, still kerja kat warehouse lah. Cuma dia operation okey lah. Tak yang boleh kerja kat sana. Tadi saya sibuk. Tadi saya sibuk. Saya terlupa. Kau lupa kan kita orang? I kurus kan gemuk? Dia baru kata kau kurus. Kurus lah. You tak kena buang apa semua. Even your company langsung tak buang orang eh? Tak ada. Thankfully tak ada lah. That's really good. I mean sekarang baru I faham. Although I tak ada anak kan. Baru I faham kerja kat rumah. Kalau ada anak kecil, memang sangat-sangat stress ya. I mean, kita orang kena take care of my niece. So, dia akan melekat lah, like always want to melekat I apa semua. So, macam bila tengah meeting ke apa kan, sekali ada suara latar. Dia kat belakang. Sama lah. Nia. Syah, go. Alhamdulillah. Belum Sasha start kan?
yang benda yang paling I selalu tiap-tiap pelik tengok dia punya IG, ada keldai. Eh, keldai ke kuda? Tak tahulah. Kuda. Kuda. Tombi. Ah. Ayan, mana nak cakap? So basically COVID, what am I doing? Inilah kerja seorang ibu. Ida. Apa dia jimbek? Jimbek bukan jimbek lah pun yang tanya. Saya lah. You. Basic kecil. Saya kata MS, MS dapat full. Malindo dapat ikut hari. Oh, Malindo ikut hari. Sehari based on apa? Maksudnya, you kalau flash sehari, you dah tak jelah. Gaji per day tu dapat time. Kalau dua kali sebulan tu, dua times two je. Gila. I stop je review sebab yang dah lah I tengah mengembang. Macam mana nak buat review tengah mengembang? Dia asal kontrol aku tau. Dia kena kontrol muka, dia kena biar jangan kembang. Apa dia kena review. So you tak balik dah? You memang stay sana. You stay sana tu. Stay lah Ida, stay je lah. Tak payahlah balik sini. Nanti. Stay lah Ida. Economy tapi has to go back to normal. Betul. Tapi lagi-lagi yang selalu pergi travel is people from China. Sinovac confirm from China. Tapi you tak nak accept China punya people untuk datang tourism dekat tempat korang ke? Macam tak logik lah kat situ. Nampak tak? Nampak. Nak tahu apa cerita saya? Previously I work in Macau and sometimes in Hong Kong, and then I come back to after that in mainland China, Zhuhai, around 7 or 8 years, and then I come back to Malaysia for a break. So are you going to do this as your next business? I don't know, but some people start to book the accessory, the bag from me. Oh, nice. Nyonya, you can't speak Malay anymore. Can you? I can. The wording stuck in my head just now. That's why I asked. Do we have subtitle? Even though I just came back to Malaysia, I stay in Ibis Hotel, and then the staff speak Malay to me. I'm like a bit. I don't know. Because I have been listening to Cantonese and Mandarin for like 7 or 8 years. Saya sampai KL. Mereka cakap Melayu, mereka cakap Melayu dengan saya kan. Saya macam bengong-bengong sikit lah. Oh, okay. No wonder lah kali ni banyak diam weh, dia tak. Exactly. Okay. Ha ni ha. Kabari seorang je mulut. Hey, hello. I di Scotland, I jalan-jalan, I makan sedap sini. Are you online or something? That's week basically on the 19th, my submission. My last level submission. But then I dah minta extend, but I tak tahu if I can submit on the 19 or not. But then we hope for the best, kan? So we'll see how. Sama kat sini seminggu je, panas seminggu je, lepas tu hujan, sekarang dah sejuk balik. So basically sama kita orang seminggu je. You tak nak balik dah, siap. Duduklah sana. Baik dia, you jumpa kasih hati kat sana. Ayah, tak. Alright, sebenarnya. Itu tempat Debbie tu. Eh, apa pula? I akan banyak masuk ke masjid. Debbie, Syasha, suka. Astaghfirullahaladzim. Hello? Krik. I'm home. I nak suruh Ida duduk sana je. You dah lah ketua kampung. All the proverses monkey. Bawa Teddy, mana tahu macam isteri kat sana macam Fida. I nak orang Scotland. Orang Scotland. Masih lah, hari tu airline. Apa tu? Essential. Lepas tu yang ni pun port pun essential juga. So memang pergi office juga lah. Cuma pergi office macam dua kali je lah seminggu. Yelah, tapi basically kerja tu macam interesting lah. Apa benda yang kita belajar kat college dulu finally berguna. Actually, I handle semua benda license antara company dengan media, dengan government.
privilege ni JLC company kan. Oh, ada vacancy je boleh. Semua orang tanya. So macam bila orang kata jauh gila office, macam habis kat LA dulu dekat sebelum aku. Dia boleh jawab kan? Jauh. I dulu pergi India pergi apa balik hari kan. Ha, dekat kan. Betul. Pergi India balik hari je. Okay, siapa nak kerja dengan Fidaw? Sila. Vacancy tu CEO ada tak? CEO. Ha, CEO, tunggulah ni tukar kerajaan. Kau tak tahulah. Tukar lagi CEO. Oh god. Tapi ada dan tak, tak ada. Best lah sebab ya, yeah, I utilize macam I punya skill yang macam event, buat event, buat apa benda-benda macam gift. Best lah, seronok. Charity-charity ni semua. You punya company GLC kepada state government atau federal? MOT, MOF. Tengok Ida tu. Federal lah. Okay lah, ada dan tak ada support Mary. Ah ni, Ministry of Finance dengan Transport. Oh, I see. Congratulations ya Fida. Fida got married. Tak, Ida, you tak apa? Ida. Eh, Ida, kita ada open. Apa? I dah tak boleh fokus. Tak mahal, bodoh. Tak demand, bukan tak mahal kau dengan cerita punya. Jadi jangan cakap kau tak mahal pula, kan lain pula bos. Dah lah, I bebel-bebel dalam tu kan? Tak macam ni, macam ni, macam tu. Kan, macam ni, tak. François, oi. Bonjour, Traya. I kena contact with Fida lah, hello, say hello. Yelah tu. Okay, sebab saya sudah dapat 2 dos vaksin kan? Sudah complete. So at it least... Doesn't mean you kebal, oi. Yes. So, okay lah. Anything kalau saya nak interview siapa-siapa, saya interview. You nak interview, I kena bayar tau. Isi lepas ni, I kena contact dengan oi. Tak ada isu sebab yang lain tu tak ada isu. Saya cuma tahu ada isu. Aku je lah yang ada isu ya. Aku kau kan, oi. Wow. Oi, you tak ada ni ke? Girlfriend ke? You introduce saya satu lah. Soalan berlemak macam. Eh, tapi betul lah, oi, betul-betul. Agree, yang itu I agree. Yang kau geri-geri-geri, anak dah apa-apa lah tu kan. Rezeki tu tak? So, okay now. Yeah, how was that? Jen. Tak ada orang lah. Oi, dah lari lah. Kau hasam pun gigi. Eh, I rindu sangat korang tau. Everyone was talking and I was like. Tak. Some of you are my customer. I'm so proud to be your insurance agent. Siapa tu? Ini PDPA. Wow. Awesome. At least so, you tak kena ceramah. Macam Sasha kena ceramah dengan I tu. Dan, Jen, macam mana you convince orang time-time sekarang ni? Meaning insurance is part of macam, bukan nak kata luxury, of course to us yang kita faham is important lah kan. Tapi macam nak convince orang kan, very, diorang, saya rasa orang dah apa control their shopping expenses apa semua kan. Macam mana you nak convince orang time-time macam ni? Okay. Actually, this is the best time untuk convince orang untuk ambil insurance because it's COVID, and semua orang it's unexpected sekarang. Anytime you akan kena COVID, and dalam 10 orang you jumpa, 5 orang tu memang COVID positive. Cover. So that's mean kalau I boleh upgrade lah. I nak masuk apa like KPJ punya hospital. I don't want to go for government hospital. So AIA insurance is cover everything. Yes. Dia cakap rambut dia panjang kan tak handsome, dia tak nak tengok kamu orang. Kita orang tak nak tengok dia handsome. Kau dia.
Today Sabah place number 2 already. Yeah. Mana jodoh? Mana jodoh Tabari? Tak dengar apa-apa pun. Usah ditanya, usah ditanya. Jangan ditanya, jangan diseru. Benar. Jodoh dah lari macam mana? Sekali trigger saya cakap mampus kamu. Tengok, wenyonya stick Malay eh. Wenyonya stick Malay hancur. Tapi kamu ada buka buku baru ke? Bukan dah buka buku baru ke hari tu? Tengok dia kan sekarang ni kan dia cuma seorang dia tak tahu siapa Tabari dia yang tak. Hey, Zana, ada boyfriend ke? Apa semua yang nak tadi? Sabar. Nak ada Mika kah? Come. Calm down everyone. Bawa bertenang. Cepat Debbie, cepat. Bawa bertenang. Astaghfirullah. Bawa bertenang. Bawa bertenang. Dah le. Ni kucing. Ni kucing je tahu. Thank you, oi. I thought it was tape just now. So siapa aku cakap kucing dengan anjing tak boleh duduk sama? Tak ada siapa ada cakap pun. Ada kucing yang lain lagi. You yang cakap, Chan. Kan? Tak ada seorang pun sebut kucing dengan anjing gaduh. Not one. So cute. Mana you tahu? Dia tidur lah. Dia ada cakap, I tak nak keluar, I dah tidur, I tengok you je. Wait, travel back tau. Jawab Zana. Boyfriend mana boyfriend? Tak ada boyfriend, still single. Hilang lagi ke? Apa dia? Hey, Barbie, Nenia, dua. Aku tak nak bicara, dia suruh aku mencarut pula kat sini. Nenia, next time when you go back to Sabah, please look for Jasna punya boyfriend. Dah hilang, tak tahu cerita. Apa? First friend dia orang Sabah kan? Dulu, tapi hilang tak tahu cerita. Dah lama dah. Dia dah hilang lah Nenia. Tak tahulah, God knows, kena COVID lah, kena COVID lah. Malah, Tabari, jangan lompat. Cara zaman sekarang macam tu. Okay guys, nice to speak with you guys. Alright. Rindulah korang semua. Hopefully COVID ni hilang cepat, so kita boleh lah gather kan. Ada copyright kah? Mestilah. Okay. Goodbye guys. Love you guys. Okay, bye. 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 Hi guys. Good night. Bye. Bye. Good night. Nak Mika? Oh, dah hilang dia. Dah hilang. Bye. Bye. Bye, Uncle. Good night. Good night. Okay, that's it for our session for today, Babel with Tabs and Jen. Thank you again to all my ex-classmate in TELUS, in DT31. Thank you. Terima kasih because join for this Zoom virtual reunion. And hopefully we can see you guys again soon. Kita boleh kumpul balik, can do a physical or face-to-face punya gathering lah, reunion. For the next one, and remember guys, like and share and subscribe to this channel for our new content every week. Okay, that's it. Thank you. Have a nice day. Peace.